Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu mengatakan urqubu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi ahli baiti. Perhatikan, nak belajar sunnah Rasulullah, nak belajar tentang Rasulullah, urqubu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi ahli baiti. Perhatikan Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada ahli baitnya. Nak belajar pakaian sunnah pada keluarga, pada ahli bait Rasulullah. Nak belajar ahlu sunnah wal jamaah pada ahli bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak belajar ilmu akidah ahli bait, fiqh ahli bait, semuanya ilmu. Daripada adab, daripada ilmu dunia akhirat, semua cari pada ahli baitnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.